Majlis tu memang teruk lah. Majlis sambutan rumah baru. Siapa tu dah agak dengan keluarga Fogel tu. Gambar-gambar yang saya ambil pula tak cantik. Saya ada idea lah. Apa kata kita mula bagi anak-anak kita duit poket lagi? Mike, awak rasa kita mampu ke nak bagi semua duit poket? Kalau boleh, boleh lah. Mestilah, saya dapat duit dari bank. Cukuplah untuk anak-anak. Memang hebatlah Mike. Jom kita terus bagi tahu budak-budak tu, mesti dia orang happy. Saya rasa tidur dalam bathtub ni lagi bagus daripada tidur atas tilam dalam bilik saya tu. Betul ke tu bilik saya? Mana datang bunyi tu? Tiba-tiba je. Alamak, biar betul ni. Alamak. Ni saya ada kat tandas ni lah. Apa buat? Saya nampak lah. Saya nak tidur dalam bathtub ni je. Tapi awak nak pergi tandas pula. Tak apalah, biar saya sendiri. Saya nak pergilah ni. Rumah ni buat saya marah je lah. Nils tu pun awak. Mana kakak awak? Kita orang cari korang lah. Dia ada kat tandas. Macam mana dengan katil saya? Saya patut dapat katil saya hari ni kan? Jangan risau. Nanti sampailah. Awak, apa kata kalau Papa melabur untuk awak? Apa kata anakku? Apa maknanya Mama? Kita orang akan dapat duit ke? Mama, memang teruklah tandas ni. Dulu kita guna tisu emas. Sekarang kita guna yang putih biasa je. Saya rasa teruk betul. Tessa, Mama boleh faham lah. 100%. Tapi kita kena kurangkan belanja. Sorry. Okey anak-anak, kita orang ada berita gembira. Korang akan dapat duit belanja balik. Betul ke Papa? Mana beg duit Papa? Selalu kan Papa bawa sekali. Awak kan dah dengar cakap mak awak, kita kena kurangkan belanja kita. Kita tak banyak duit sekarang ni. Kita betul-betul tak banyak duit. 200 untuk awak, Nils. 200 untuk awak, Tessa. Isabel, awak dapat 100 je sebab awak yang paling muda. Papa, ni lawa ke? Saya patut berterima kasih ke? Apa saya boleh buat dengan duit sikit ni? 200? Apalah saya nak bayar dengan benda ni? Potong rambut je ke? Takkanlah saya boleh beli tisu je macam ni. Mama, saya tak boleh beli baju designer lah dengan 200 ni. Mungkin stokin je. Saya nak beli gula-gula lah dengan 100 ni. Lawak betul lah keluarga sombong ni. Saya tak sangka langsung Mama Papa. Papa, 200 ni memang sikit tapi eloklah tu. Mungkin ada dia lagi banyak nanti. Maren, saya tak sangka langsung. Saya tahu tu sikit. Lagi-lagi Nils tu. Apalah saya nak buat? Yelah, saya faham. Dia betul-betul kecewa. Dulu dia ada mall, sekarang 200 je. Macam tak ada apa-apa lah. Saya tak boleh percayalah. Saya rasa tak bagus lah. Saya tak nak tahu berapa Yulian Fogel dapat. Mesti lebih daripada saya. 200 bukan duit poket untuk budak kecil. Saya rasa ni hari terburuk dalam hidup saya. Saya harap ni mimpi je lah. Mimpi ngeri. Oh, saya marah betul. Saya harap saya lahir dalam keluarga yang kaya, bukan keluarga sombong ni. Sebab itulah saya nak rosakkan meja ni. Ah, puas hati saya. Marah betul. Nils, apa awak buat dengan bilik awak ni? Perabot cantik tu. Yelah, Mak. Sekarang keluar dari bilik saya. Yelah, anakku. Kita orang nak keluarlah ni. Maren, saya tak tahulah budak tu dah balik ke. Nils, perabot tu kekal macam tu. Awak kena cari hobi lah. Tak boleh macam ni. Yelah, saya buatlah ni. Saya kemaslah balik. Saya ada hobi lah. Saya suka belanja duit. Tapi saya tak ada duit pula. Apa benda ni? Tadi tak ada pun. Tingkat atas ni peta rumah ni ke? Nampak macam peta harta lah. Ah, saya tak akan terkena lah. Mesti trik dari Tessa dengan Isabel. Korang berdua ni memang tak boleh percaya lah. Korang tak boleh nak kenakan saya ni. Ni sombong. Macamlah saya nak cari harta. Ni, apa yang awak cakap ni? Ah, betul ke ni? Dia orang tak tahu apa lah. Peta harta betul ke tu? Kalau betul saya tengok, harta tu ada dalam bilik saya ni lah. Okey, maknanya saya akan jadi kaya balik. Betul-betul kaya. Mesti bagus lah. Saya rasa saya kena gali kat sini. Tapi tak ada orang boleh nampak. Tapi guna tangan mana boleh nak gali. Saya perlukan alat-alat lah. Ketuk-ketuk kuat-kuat. Oh, ada benda lah. Nils, apa bising-bising tu? Awak ke? Alamak, mana boleh jadi ni? Betul ke ni? Saya kaya lah. Semua penuh dengan emas. Semua saya punya. Siapalah yang tanam kat sini? Mesti ada keluarga diraja tinggal kat sini. Tapi harta ni saya punya. Saya kena sorok dia lah.
Nils, awak ke yang buat bising? Apa dah jadi? Apa dia? Tak ada apa-apa. Saya berehat je. Saya main drum je. Saya nak belajar main alat muzik baru. Tak berjadilah. Lain kali main drum senyap sikit. Annoying lah. Saya tak sukalah kita kena kongsi bilik. Yelah, baguslah. Dengan emas tu, bolehlah saya beli villa sendiri. Tak payah nak kongsi dah.